37. Kanan cikar. 40. Stop. Rok 2. Kanan cikar. 39. Kanan cikar. 37. Miring kanan ya? Ya. Miring kanan. Kanan. Miring kanan. Miring maju. Kiri maju. Kiri maju. 35. Kanan mundur. 35. 35. Kiri maju. Bokel kanan. 8 mundur. Mundur setengah. Ya. Sepi motor. Lapangan sepi. Menunggu lagi. Berapa? 23. Kurangi kanan. Masih kopel. Ya. Kanan 10. Kanan stop. Stop kanan. Kena kemudi. 17. Tengah kemudi. 2. Tengah kemudi. 20. Baru ditarik lagi gantung. Tarik naik lagi. Tidak ada gantinya, makanya dicat untungnya. Gak apa aja ditarik lagi kan. Tidak ada yang baru, terpaksa untungnya ditarik. Di selam. 20. Satu sembilan. Kanan cikar. Kanan mundur. Kiri maju. Kopel.
Kiri maju. Oper kanan. Kiri stop. Kiri maju. Gopel kanan. Nyaris. Berarti setipis silet. Setipis. Tajam pater. Kanan stop. Stop dua. Tengah kemudi. Tengah. Orang masih kerja mati sehat gitu. Oh iya. Oh, dokter. Sih, sama. Kok enggak kau?